أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم اني اعوذ بك ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل جهلا علي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد Baik, شاء kita baca Babu Siam daripada kitab uh, Al-Bayan wa Ta'rif uh, Syaraf Mukhtasar Latif <coughs> InsyaAllah kita Sama-sama uh, lah Muzakarah Meraja'ah sekali uh, Lama dah tak baca Baik <coughs> sana. lah قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين. <تصفيق> <تصفيق> باب الصيام يثبت دخول رمضان باستكمال شعبان ثلاثين او برؤيه الهلال ويكفي شهاده عدل فصل وشروط صحه, صحة الصوم النية فان كان فرضا ushturi tatabitu wa ta'yin kasaumi ramadan aw nadrin. Baik okay, sampai situ dulu. <coughs> Baik bab siam uh, Bab bab puasa. Kita tengok dalam syarah kata asyarah uh, hafizahullah as-sawmu lughatan al-imsak jadi kitab yang kita nak baca ni membicarakan hukum ahkam hukum ahkam puasa jadi apa uh, sebelum dia lanjutkan tentang perbahasan puasa uh, dia, dia sebut dulu lah apa itu uh, puasa dari segi lugatan dan juga istilahan nanti siapa-siapa nak tambah ke uh, ataupun ada penambahan pembetulan ke boleh uh, setakat fizik ni pun baru uh, insya-Allah. <laughs> <laughs> ya, boleh silakan. Yang lain-lain pun baru habis daurah dengan apa Syekh Syekh Tariq Hafizahullah pun boleh juga masalah nah, sahabat di Mesir pun. <coughs> Okey jadi asau mulughatan al imsak. Jadi puasa di sisi lughah dengan mana al imsak dengan makna menahan diri. Ha, sama ada menahan diri itu menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa ataupun menahan diri daripada berkata-kata ataupun menahan diri daripada selain daripada kedua-duanya al imsak maksud dia itu dari segi lughah adapun dari segi syarak wa syara an imsakun anil mufattirati ala wajhin makhsus iaitu menahan daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa atas jalan yang tertentu Ha, maksudnya atas jalan yang tertentu tu dia sebut dekat bawah tu ala wajhin makhsus maksudnya ijtimak asyurut wal arkan wantifa il mawani' ha, wantifa ul mawani' maksud ala wajhin makhsus kat sini iaitu betapa ni terhimpunnya syarat-syarat rukun-rukun dan ternafi ternafi manik ha. kita menahan diri daripada daripada biasanya dalam kitab lain sebut menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa yang bermula daripada bermula daripada terbit fajar sehinggalah terbenam terbenam matahari. Hmm. Jadi ala maksud itu termasuk tu lah termasuk apa yang disebut tu. <coughs> dan merangkumi rukun, rukun apa ni rukun-rukun dan juga syarat-syarat uh, dia. Kemudian kenapa musannif rahimahullah sebutkan bab puasa dulu? sebelum bab haji maknanya dia dahulukan buat puasa atas bab haji jadi kata syarah wa qadama al muallif rahimahullah bab siyam ala babil haji li anna siyama afdalu min al haji dan muallif rahimahullah telah mendahulu telah mendahulukan bab puasa ke atas bab haji illah dia apa li anna siyama afdalu min al haji kerana puasa lebih afdal daripada haji kerana ibadat puasa nak dibandingkan ibadat puasa dengan ibadat haji ibadat puasa lebih afdal maka didahulukan buat puasa daripada buat haji ini satu ilah dia Ilah yang kedua walikasrati afradi man yajibu alaihi saum binisbati li afradi man yajibu alaihil hajj kerana apa ni banyak ramai individu-individu yang wajib ke atasnya ke atasnya berpuasa berbanding individu yang wajib ke atasnya haji. Jadi kalau kita nak tengok apa ni kepada orang yang diwajibkan puasa dan orang yang diwajibkan haji, kita akan dapati orang yang diwajibkan puasa lebih ramai daripada orang yang diwajibkan haji. Jadi disebabkan tu dia dahulukan bab puasa ke atas bab bab haji. Sebab bab puasa apa ni puasa ni ibadat badaniah Adapun haji dia campuran badaniyah dengan maliyah. <coughs> Jadi dia punya peratus kita kata orang yang wajib tu lebih sedikit berbanding dengan uh, orang yang wajib uh, puasa. Dan kata asyarah As lagi wasaumu min qadimah dan puasa itu daripada syariat-syariat yang terdahulu. Maksudnya bukan uh, puasa ni bukan uh, ibadat yang khusus dengan umat uh, Muhammad umat Muhammadiyah ni. Tapi umat-umat dulu juga diwajibkan puasa. Cuma kaifiat yang ada sekarang ni adalah kaifiat yang khusus dengan dengan umat ini. Walakinnahu walakinna sauma bihadhil kaifiyah dengan kaifiah dengan cara uh, yang sekarang ni tak boleh makan minum bermula daripada terbit fajar sampai terbenam matahari ni min khususiyati hadhil ummah daripada uh, apa ni khususiyat ini ini umat. Wal aslu fi qoulihi ta'ala asal dengan mana dalil. Ah ha, tersebut banyak kali dah al aslu datang juga dengan mana dalil. Jadi kat sini al aslu dengan mana dalil. Ini yani, wad dalil alaihi dan dalil yang menunjukkan ke atas puasa itu adalah firman Allah Taala ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ha, wahai orang-orang yang beriman difardukan ke atas kamu puasa. Ha, difardukan ke atas kamu puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum. Seperti mana difardukan ke atas orang-orang yang sebelum kamu. Maksudnya puasa ni bukan saja diwajibkan ke ke atas apa ni umat Islam tapi diwajibkan juga ke atas umat-umat yang sebelum kita. Ha, la'allakum tattaqun. Hikmah dia la'allakum tattaqun. Ha. <coughs> mudah-mudahan kamu apa ni ber, bertakwa. Kemudian kata syarah lagi wa furidha siyam ramadan fi sya'ban. Adi fardukan apa ni puasa Ramadan pada bulan Syaban fi sanati tsaniyah min hijrah pada tahun yang kedua daripada hijrah. Fa sama an sallallahu alaihi wasallam tis'a ramadanatin dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berpuasa sebanyak sembilan kali Sembilan kali Ramadan. Sebab Nabi wafat tahun ke, tahun ke-11 Hijrah, yang puasa bermula pada tahun kedua hijrah jadi Nabi sempat 9 Ramadhan. Ramadan ha, daripada tahun kedua sampai lah tahun ke-10 dapatlah 9 sem ha, ada pun tahun ke-11 Nabi meninggal Nabi tak sempat ber, berpuasa tahun tersebut jadi semua puasa yang Nabi puasa tu kulluha tis'atun wa isruna yauman semuanya 29. 29 hari illa sanatan wahidah kecuali satu tahun kamula fi hasyharu 30 yawman sempurna pada satu tahun tersebut 30 hari uh, jadi apa ni ada ada khilaf lah uh, ada khilaf yang masyhurnya disebut dalam kitab-kitab uh, apa ni 8 kali nabi puasa 29 hari dan satu tahun je sekali je nabi puasa 30 nabi puasa 30 hari sebab dalam Islam apa ni bulan hanya ada 29 ataupun 3 30. Nabi kata dalam hadis asyharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Ha, lepas tu Nabi apa ni buka tangan dia tiga kali. Tu Nabi buat lagi sekali, Nabi kali yang ketiga tu Nabi tutup satu jari. Hakaza tunjuk jari 10, wa ha hakaza tunjuk jari 10 dan sekali lagi tu Nabi tutup jari satu jari dia. Ha, <coughs> jari apa, apa tu tak tahulah tapi Nabi tutup satu jari dia menunjukkan 29 29 hari baik <coughs> jadi tak ada lah 31 ha, dalam Islam tidak ada 31 tak ada 20, 28 dia sama ada 29 ataupun 30 jadi sebanyak 9 kali puasa yang Nabi puasa tu 8 kali Nabi puasa 29 hari sekali je Nabi puasa 30 hari dan ulama' carilah apa hikmah di sebalik di sebalik tu kan Nabi hanya puasa satu satu tahun je yang puasa penuh. Sembilan kali, lapan, lapan kali lagi tak tak penuh. Apa hikmah di sebaliknya? Jadi kata ulama wala al hikmata fi dalika tatminu nufusi man yasumuhu naqisan min ummati. Ah ha, apa ni? <coughs> Terjemah macam mana ni? Ha. Jadi apa Ulama kata hikmah di sebalik itu uh, hikmah pada yang demikian itu mudah-mudahan hikmah apa pada yang demikian itu maknanya puasa 8 kali sebanyak 29 hari dan sekali je 30 sebulan cukup tatminu nufusi man yasumuhu naqisan min ummatihi apa tatmin menenangkan hati-hati orang yang berpuasa Ramadan kurang daripada 30 hari daripada umatnya maknanya hati-hati orang ni maknanya hati-hati umatnya yang berpuasa kurang daripada 30 hari takut-takut ha, -takut lagi kita ni umat dia puasa 29 hari ya. Lepas tu dia tengok Nabi puasa 30 hari. Direct 9 kali 30 hari Jadi dia puasa 29 hari je Jadi dia rasa macam tak dapat apa yang Nabi buat kan? Ha, jadi apa ni hikmah di sebalik Nabi puasa 29 hari sebanyak 8 kali tu Dan 30 uh, 30 hari selama set, apa ni sekat banyak sekali je ha, Nak tenangkan jiwa-jiwa dan hati-hati umat ni lah kan? ha, Nabi pun puasa 29 hari juga sama macam aku dapat ha, Sekali je Nabi puasa 30 hari penuh Ha tu <tuh> masuk dia tatmin nufus man yasumhu naqisan min ummati wa tanbih ala musawati syahrin naqis lil kamili min haythu sawabul mutarattib ala asli saum ka husulil maghfirah wa dukhul ala babir rayyan dan nak tanbih nak apa ni nak apa nak bagi perhatian lah bagi perhatian atas sama aja bulan yang penuh bulan yang kurang dengan bulan yang penuh Ha, bulan yang kurang dan bulan yang penuh tu sama sama tu dari sudut apa dari sudut pahala yang terhasil ke atas asal puasa ha, sama dari segi pahala asal puasa seperti apa disebut dalam ni kahusulil maghfirah seperti dapat pengampunan dan masuk daripada masuk ke syurga daripada satu pintu yang dikhususkan kepada orang yang berpuasa iaitu nama dia babur rayyan nah, ha, disebut sebenarnya disebut dalam hadis lah Uh, maknanya orang yang tak berpuasa tak dapat masuk daripada pintu ni. Ada banyak pintu dan salah satu pintunya dinamakan uh, pintu Ar-Rayyan. Uh, Mudah-mudahan Allah Ta'ala rezekikan kita untuk masuk daripada pintu ni. <coughs> dan juga pintu-pintu yang lain. La min haithu bihil kamilu ala naqis min sawmil yaumin za'id. maksudnya dia kata kat sini. Tadi dia cakap uh, sama tu dari segi uh, apa ni dari dari segi pahala yang terhasil daripada asal puasa ah uh, bukannya dari segi apa yang apa ni yang lebih uh, apa yang lebih yang didapati oleh puasa yang penuh terhadap puasa yang kurang kan ada orang puasa lebih 30 hari kan dengan orang puasa kurang, tiga, uh, puasa kurang 30 hari sebanyak 29 hari je Ha, jadi dari segi asal puak asal pahala dapat sama tapi dari segi apa ni kelebihan yang ada pada orang yang puasa 30 hari itu itu adalah kelebihan yang Allah Taala khususkan kepada mereka lah kan ha, sebab dia dapat lebih banyak lagi lebih dia dapat puasa lebih sehari itu satu kemudian dia dapat kelebihan apa bersahur ha, bersahur lepas tu melewatkan sahur jadi bersahur tu satu ibadat melewatkan sahur tu satu ibadat Lepas tu dia dapat apa lagi? Dia dapat ber, apa ni buka puasa iftar. Iftar ibadat menyegerakan berbuka tu ibadat pula. Ha, lepas tu berbuka dengan tamar. Jadi banyak-banyak banyak lagi sunnah-sunnah yang dia dapat hasil daripada puasa lebih satu hari itu. jadi yang tu lebihnya itu dia dapat kelebihan yang Allah Taala bagi kepada orang yang puasa puasa lebih. <coughs> jadi la min haisu mazada bihil kamil ala naqis. Bukanlah sama itu dari segi apa yang lebih dengannya oleh pahal oleh bulan yang penuh ke atas bulan yang kurang min saumil yaumi zaid daripada puasa hari yang lebih wa fitrihi dan juga buka puasanya wasafurihi dan juga sahurnya fa in nazalika amrun yafuq bihil kamil ala naqis maka yang demikian itu apa ni hari yang lebih itu Uh, hari yang lebih yang ada pada bulan 30 hari itu lepas tu buka puasanya lebih juga sahurnya pun ada lebih juga maka yang demikian adalah perkara yang mana bulan yang sempurna 30 hari itu uh, dia menandingi bulan yang kurang kemudian kata lagi wasau ma'lumul puasa itu adalah perkara yang diyakini dan yang maklum yang diyakini daripada agama dengan jalan darurah maka apabila dia perkara maklum min bi darurah maka orang yang mengingkarinya dihukumkan kafir yakfuru jahiduhu kufur orang yang uh, apa ni orang yang mengingkarinya illa in kana qariban ahdin bil islam illa in kana qariba qariba ahdin bil islam kecuali jika kecuali dia tak dihukumkan kufur sekiranya orang yang ingkarkan itu baru ha, uh, kita kata baru memeluk Islam uh. <tuh> yang ini baru sangat masa dia dengan Islam itu baru memeluk Islam au <tuh> nasya'a dan 'anil ulama <tuh> ataupun dia itu hidup uh, apa ni jauh daripada uh, daripada ulama wa man tarakahu ghayra jahidin li wujudihi dan barang siapa yang meninggalkannya yang meninggalkan puasa hal keadaannya tidak mengingkari li wujubi akan kewajipan puasa min ghairi udhin tanpa uzur dia, ting, dia, apa ni dia tinggal itu tanpa ada uzur orang ni kena apa hubisa dia kena apa kena kena kurung ha, dia kena kurung wa muni'a min at-ta'am dan di di apa ditegah daripada makanan wasyara dan minum ditegah daripada makan dan minum naharan pada siang hari apa apa ni illah buat macam tu tu litahsula lahu suratu supaya terhasil baginya bagi orang tadi tu rupa puasa walaupun pada hakikatnya dia tak puasa sebab apa pada hakikatnya dia tak puasa sebab dia tak niat sebab dia tak tak niat jadi hasil baginya rupa-rupa puasa. Wa rubbama hammalahu hammalahu zalika ala an yanwiyah. Dan boleh jadi kurung tersebut tu dapat mendorong dia, kurung tersebut tu dapat mendorong dia atas niat. Maksudnya dia kena kurung tadi dia kata dah halang-halang aku kena kurung. Dia kata lepas kena kurung dapat makan pun tak, minum pun tak, baik aku. Nanti nak kena qada. Baik aku niat aku niat dapatlah dikira lah puasa aku tu jadi boleh jadi apa ni perbuatan kita mengurung dia tu mendorong dia untuk untuk niat uh, fahih sululauhi hina as sawmu haqiqatan maka terhasillah baginya bagi orang yang dikurung itu pada ketika itu ketika mana ia meniatkan puasa hasillah baginya puasa secara secara hakikat uh, dikira betul lah baik habis Nah, itu sedikitlah maklumat uh, lain berkenaan dengan dengan puasa yang tak disebutkan dalam dalam matan. Ha nah, jadi dalam matan pembicaraan pertama adalah uh, apa ni macam mana sabitnya bulan puasa tu? Macam mana sabitnya masuk bulan bulan puasa? Ha nah, jadi sabitnya masuk bulan puasa ni didapati dengan dua cara lah. Didapati dengan dua cara ataupun dua jalan. Yang lain yang pertama dengan apa itu dengan jalan umum dan jalan yang kedua dengan jalan khusus. Jalan umum ataupun cara apa ni jalan umum ni macam mana? Alasabilil umum dengan dia ada beberapa cara tapi maksud dengan jalan umum ni kewajipan dia tu menyeluruh. Dia merangkumi ramai orang. Ha dia merangkumi satu negeri ataupun satu tempat tu. Ini semua wajib puasa. Adapun jalan khusus dia hanya wajib kepada individu-individu tertentu sahaja hanya wajib kepada individu-individu tertentu sahaja <coughs> jadi yang disebut dalam kitab ni aa, apa ni masuknya sabitnya masuk bulan Ramadan dengan jalan dengan jalan umum dia tak sebut dengan jalan khusus ha, cuma syarah sebut ha, dan kita akan baca sekali lah baik kata Musannif rahimahullah yasbutu dukhul Ramadan bi istikmal Sya'ban 30. Sabit masuk bulan Ramadan dengan sempurna Sya'ban 30 30 hari. Au ataupun yang kedua bi ru'yatil hilali ataupun dengan sebab nampak anak nampak anak bulan. Ha, nampak anak bulan. Dia nak nampak anak bulan. Kalau tak nampak, orang kata ada anak bulan, tapi tak nampak anak bulan. Ah, ha, dia tak kira tu. Kita nak nampak anak bulan. Kenapa yang nak nampaknya? Sebab hukum berpuasa itu disangkut ataupun dikaitkan dengan nampak anak bulan. Faham tak? Sebab nabi cakap macam tu. Ha, nabi kata sumu liruyatih, berpuasalah kamu kerana tengok anak anak bulan kan bukannya kerana kamu tahu ada ada anak bulan kerana tengok anak bulan wa aftiru li dan juga berbulan berbuka puasalah kamu yang ni berayalah kerana melihat anak anak bulan anak bulan Syawal lah <coughs> tadi anak bulan Ramadan lepas tu nabi kata apa fa in rumma alaikum maka jika jadi kesamaran ke atas kamu tak nampak anak bulan awan mendung kan apa langit mendung ada awan-awan yang ganggu penglihatan untuk kita melihat anak bulan apa apa yang Allah Taala apa nabi kata fa apa ni fa akmilu idda syaban 30 yauman maka sempurnakanlah bulan syaaban 30 30 hari ha, jadi apa ni kalau tak nampak anak bulan cara dia apa sempurnakan bulan syaaban 30 hari itu yang agama agama ajak. Ha. <tuh> Baik Ya, dan itulah yang macam itulah kita pakai. Kita akan tengok anak bulan dulu. Jadi macam hari ni kat sana uh, hari ni apa 20 29 eh 30 Syaaban. Eh, 23 29 kan? 29. 29. Jadi akan akan tengok apa ni anak bulan malam lah, Malam satgi hampa akan tengok apa, apa kat sudan kan akan tengok anak bulan tiga, uh, malam 30 Syaaban. Ha, jadi malam tu dia ada ihtimal lah 30 Syaaban ataupun 1 Ramadan. Jadi kalau nampak anak bulan Maka uh, Kita akan hukum Malam tu adalah satu Ramadan Dan orang akan Buat tarat talawih Tapi kalau tak nampak anak bulan uh, Kalau tak nampak anak bulan Maka kita apa ni Kita akan sempurnakan bulan Syakban 30 30 hari uh, Kalau kat Malaysia ni adalah beberapa tempat kan ha, uh, Cakap Kedah ni ada beberapa tempat uh, Yang mana mereka akan naik lah Tengok anak bulan Haa uh, <coughs> Dan tengok anak bulan tu Selepas maghrib uh, Selepas maghrib Ini dia akan sebut lah Cuma sebelum dia masuk tentang perbahasan Sabit 20 Ramadhan ni dia nak sebut sikit Tentang satu masalah uh, Iaitu berkenaan Dengan lafaz dengan masalah dengan masalah menyebut apa ni Ramadan tanpa menyebut bulan. Ah ha, boleh ke tak boleh? Kan? Ha, adakah a, perbuatan tersebut makruh? Maknanya kita sebut telah datang Ramadan. Kita tak sebut telah datang bulan Ramadan. Ha, jadi boleh tak sebut Ramadan tanpa sebut bulan di depan dia? Jadi kata syarah Zakar al-Mu'alif rahimahullah Lafza Ramadan min ghairi idhafati syahr Min ghairi idhafati syahrin ilaihi ha, Isyaratan ila adami karahiyati zalika ala sahih Dia kata Mu'alif rahimahullah Pengarang telah menyebutkan lafaz Ramadan Tanpa dia menyandarkan Tanpa menyandarkan mengidhafatkan Perkataan syahr Perkataan bulan kepada Ramadan Haa dalam matan yasbutu dukhulu ramadan sabit masuk Ramadan. Dia tak sebut yasbutu dukhulu syahri Ramadan. Ha, syahar syahr tu tak ada. <coughs> Jadi dia sebut lafaz Ramadan tanpa se tanpa sebut tanpa mengidafatkan apa ni perkataan syahr di hadapan dia tu itu ada isyaratan ha, sebagai isyarat ila adami karahiyati zalika ala sahih isyarat kepada ketiadaan makruh makruh aa, akan yang demikian tu atas pendapat yang sahih. Jadi yang demikian tu maknanya sebut lafaz Ramadan tanpa sebut syahri depan itu tidak mah makruh. Lepas tu wa Ramadan ismu ismu syahri tasik min sanatil hijriyah. Dan Ramadan itulah nama bagi bulan yang kesembilan daripada tahun Hijriyah Wa yasbutu dukhulu Ramadan ala sabilil umum fayajibu siyamuhu ala al-jami' wa qad yasbutu ala sabilil khusus kama sayati dia kata dan sabit maksudnya Ramadan itu atas jalan umum maka wajiblah wajiblah berpuasanya atas atas kesemua orang dan terkadang wa qad yasbutu ala sabilil khusus dan terkadang sabit bulan Ramadan itu atas jalan khusus seperti mana yang akan datang sebutnya amma subutu ala sabilil umum fayakunu bi ahadi adapun sabitnya bulan Ramadan masuknya bulan Ramadan atas jalan umum itu maka adalah ia itu dengan salah satu daripada dua perkara jadi jalan umum ni masuk dia dengan dua perkara yang lain masuk dengan jalan khusus yang pertama bi istikmal sya'ban 30 30 yauman itu dengan sempurnanya sya'ban 30 hari fayajibu alal jami'i siyamu maka wajiblah ke atas semua orang berpuasanya puasa Ramadan ini dah sempurna 30 hari, esok tu memang confirm. Ah ha, confirm bulan Ramadan. Yang kedua biruyatil hilal ba'dal ghurub. Dengan lihat anak bulan dia kaitkan lihat anak bulan tu ba'dal ghurub. Selepas selepas terbenam matahari lah. Dah kata selepas maghrib. Ay yasbutu dukhulu Ramadan ala sabilil al umum bi subuthihi lailatal 30 min sya'ban uh, min sya'ban indal hakim iaitu sabit masuknya bulan Ramadan atas jalan umum dengan sabitnya ia pada malam yang ke-30 daripada sya'ban malam ke-30 daripada sya'ban Jadi kita tak pasti lagi lah cuma kita cakap mudah-mudah tu malam yang ke-30 daripada sya'ban sebab dia ada kemungkinan malam tu malam 30 daripada sya'ban dan ada kemungkinan malam tu malam satu Ramadan ha. <tuh> Jadi mudah apa ni kita mudah kita sebutnya malam tu malam 30 30 Syaban lah. Ha, kalau nampak kita akan cakap malam tu malam satu Ramadan. Jadi malam 30 Syaban tu kalau sabit nampak anak bulan di sisi hakim ha, di sisi hakim waktu tu uh, Masuk masuklah uh, masuklah Ramadan. Ha. Kalau kita di Malaysia penyimpan apa ni mohor raja-raja tu dia akan umumkanlah. Ha, dia akan umumkan Ok sambung Likau li Nabi SAW kerana Sabda Nabi SAW Sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih Fa in gubbiya alaikum Fa akmilu inda tash'a'ban Thalathina ha, Berpuasalah kamu kerana melihatnya Lihat anak bulan wa aftiru maksudnya melihat anak bulan Ramadan wa aftiru li ru'yatih ha, domel tu maklum kembali kepada apa wa aftiru li ru'yatihi dan ber, berbukalah kamu ini ber, berayalah kamu kena melihatnya melihat anak bulan syawal fa in rubbiya <tuh> alaikum maksud rubbiya bawah tu dibuat ai khafiya alaikum tersembunyi ke atas kamu apa ni tersembunyi ke atas kamu anak bulan tak nampak fa akmilu sya'bana 30 maka sempurnakanlah uh, apa ni bilangan Syaban 30 30 hari. Kemudian katanya lagi wa fi fi subuti ru'yatihi syahadatu adlin wahidin 'indal hakim dan memada pada sabitnya lihat anak bulan Ramadan itu memada syahadatu adlin wahidin penyaksian seorang yang adil di sisi hakim di sisi hakim. Li hadis Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma kerana hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma annahu qala bahwasanya dia berkata tara annasul hilal orang ramai pakat duk uh, duk tengoklah cari-cari anak bulan. Ha uh, pakat duk melihat mencari-cari anak bulan. Dan Ibnu Umar nampak anak bulan. Ha uh, Ibnu Umar nampak anak bulan. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu. Lalu aku pun meng mengkhabarkan kepada Rasulullah sallallahu bahwasanya aku melihatnya. Fa sawmahu wa amara an-nasa bi suyamih. Lalu Rasulullah puasa dan Rasulullah perintahkan orang ramai untuk ber untuk berpuasa. Ha. Kemudian kata syarah lagi wa yakfi fi syaha fi syahadati an yaqul dan memada pada penyaksian itu an yaqul bahwa ia berkata asyhadu anni raaitul hilal aku bersaksi bahwasanya aku melihat anak bulan. Ha. Wala yushtaratu an yudifa fi syahadahu anna qadan min ramadan. Ha. Adakah dia kena habaq dan sesungguhnya esok adalah daripada bulan Ramadan. Adakah dia kena sebut macam tu dalam syahadah dia? Jawabnya tidak kata wala yushtarat dan tidak disyaratkan bahawa ia tambah di dalam syahadah dia tu wa anna qadan min ramadan. Bahasanya esok daripada bulan Ramadan. Tak perlu pun dia tambah. Cukup dia sebut asyhadu anni raaitul hilal. Aku bersaksi bahasanya aku telah melihat anak anak bulan. Itu satu syarat dia. <coughs> syarat dia apa ni uh, ada penyaksian yang berlaku ada penyaksian yang berlaku dan yang kedua penyaksian itu diterima oleh hakim penyaksian itu diterima oleh hakim dan dia kata wala budda min qaulil hakim dan tidak dapat tidak daripada perkataan hakim sabata indi atau hakam tu bi syahadatihi sama ada dia kata telah sabit di sisi aku ataupun dia kata aku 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 apa ni berhukum dengan penyaksiannya dia berhukum masuknya bulan Ramadan dengan sebab penyaksian orang tu ataupun dah sabit dah di sisi dia masuk anak apa ni masuknya bulan Ramadan ataupun seumpamanya lah daripada kata-kata yang seumpama tu <coughs> daripada yang beri maksud yang sama ha, jadi mesti ada yang pertama ada syahadah ada syahadah uh, daripada orang uh, daripada seorang lelaki yang uh, yang adil yang kedua mesti mestilah apa ni syahadah tu diterima syahadah tu diterima dan hakim tu dia kata dia kata macam inilah, sabata indi ataupun hakam tu bi syahadatihi ha, kalau tak ada salah satu ha, la yu'tabarlah ha, tak ada yang tibarkan perkataan orang yang bersaksi tu kalau hakim tak tak apa tak terima penyaksian dia Kemudian nak terangkan sikit ada syahadah tu. Ha orang yang ada syahadah tu macam mana? Wa adru syahadati man lam yartakib kabiratan wa lam yusir ala saghiratin. Walam yusir ala saghiratin. Ada syahadah tu adalah orang yang tidak melakukan dosa besar dan dia tidak mengekali atas melakukan dosa dosa kecil. Ha siapa yang lepas daripada dosa kan? Ha tidak ada seorang yang suci maksum daripada dosa. Ha jadi kita ni pun kadang-kadang terjatuh ha, kita, kita terjatuh tapi kita tak mengekali atas dosa-dosa yang kita buat tu ha. walam yusir ala sagiratin dan dia tidak apa ni ber, mengekali di atas dosa kecil. Jadi dia tu masih dia tu dikira dikira adil. dia dikira adil syahadah. Bila dia tak buat dosa besar dan dia tak mengekali atas dosa kecil buat buat juga terkadang jatuh juga tapi dia tidak kekal atas dosa tersebut ataupun au asarra alaiha ataupun dia mengekali satu apa ni at, apa ni atas satu dosa dalam buat satu dosa tapi wa ghalabat ta'atuhu ma'asiyahu, tetapi dia kata dan uh, apa ni nak terjemah apa a uh, ghalabat ta'atuhu ada ayat yang sedap sikit tak nak kata ketaatan dia menguasai maksiat maksiat-maksiat yang dia lakukan. Ha. Jadi mak maksiat tu tak dapat nak mengalahkan dia punya taat tu. Maksiat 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 tu ada, tetap ada dia buat dia mengkali satu dosa tu tapi lebih banyak taat lagi. Ha lebih banyak taat lagi. Ada orang yang memang lebih banyak maksiat daripada taat. Ini kita kata dia punya maksiat dah menguasai menguasai ketaatan dia maksiat dia lagi banyak jadi dia punya nafsu dia tu dah menjurus ke arah perkara-perkara yang yang tak elok Okay, jadi kat sini kita dapat apa kalau orang tu tidak melakukan dosa besar dan tidak mengekali melakukan dosa kecil orang tu masih lagi dikira sebagai adil syahadah itu yang pertama. Yang kedua, orang tu tak buat dosa besar dan dia buat dosa kecil dan dia mengekali buat dosa kecil. Tapi uh, apa ni ketaatan dia tu lebih banyak daripada daripada maksiat yang dia buat. Ah, uh, ketaatan dia tu lebih kuat dan uh, apa ni daripada daripada maksiat tu ketaatan menguasai uh, akan maksiat. Itu pun orang tu dikira sebagai adil, adil syahadah juga. Itu satu lah. Lepas tu ada lagi syarat-syarat dia. Uh, orang tu lagi. Wakana mukallafan. Dan orang itu uh, mukallaf. Maknanya berakal, balik, zakaran, laki-laki, hurran, merdeka, rasyidan. Uh, dan dia juga orang yang rasyid. Rasyid ni nak terjemah apa? Rasyidan. Uh, bukan orang yang Bukan macam orang yang uh, Nak kata macam nak tiga suku ke uh, uh Matang lah uh, sebab nak kata nak kata uh, mana kata gila tu dia tak sampai kita kata tahap gila kan lawan-lawan dia tu tak Rashid Tapi macam tak pandai nak apa tak lem, apa lembam orang lah panggil. Eh? Lembam ah. Ha. Baik kau tu kot. Ha? Eh Lem lem dia macam lembab sikit tu. Betul lah lem, dia punya kalimat tu. Lembam lah. Ha? Lembam lah. Ni. Apa? Sat. Lebih kurang tu lah kot. Ha, kalau ada yang lebih tepat lagi, yang boleh terjemahkan daripada yang lebih tepat dah. Ha, di Roshid tu macam kita kata uh, lembam. Tak matang dalam urusan dia. Baik. Kemudian za muru za muruatin yang mempunyai marwah. Baik, hey, hilang. Mana dia? Ustaz Salahawat. Allah. Baik, hey, tak ada masalah kan, ni. Tidak, Tidak, tak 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 okey okey. Okay. Fine.

Basiran dan dia tak buta Dia melihat uh, Ni sifat-sifat ni lah Sifat-sifat adil Adil syahadah uh, Lepas tu adakah disyaratkan Pada adil syahadah ni uh, Disyaratkan pada Adil syahadah ni Adalah dia tu Adalah batinah uh, Apa dia adalah batinah tu Dia akan sebut nantilah Yang pertama tak syarat lah Dia kata Wala yushtara tu fihil adalah tul batinah dan uh, tidak disyaratkan pada adil syahadah ni tidak disyaratkan adalah batinah wahya adalah al batinah tu maksud dia adalah wahya allati yurja'u fiha ila qaulil muzakkin iaitu adalah yang dirujuk padanya kepada perkataan-perkataan orang yang apa tu panggil muzakkin ah uh, perkataan-perkataan Lupa bahasa Melayu dia Muzakin Ada catat itu tu hmm, Orang yang hmm. Allah SWT Allah SWT Nak catat dalam buku I'anatul Talibin Kat sini tak catat Orang yang bagi penyaksian lah Dekat tentang diri dia Yang tahu tentang diri dia Contoh sekarang adalah zahirah, cukup kita tengok orang tu apa ni tidak ada perkara-perkara yang menjadikan dia fasik, dia tak buat perkara-perkara fasik, kita tak tahu dia kata dia minum arak, kita tak tahu kata dia tinggal solat, kita tak tahu kata dia berzina. Kita tahu dia ni orang baik. Ah ha, okey, itu cukup. Itu cukup. Itu dinamakan adalah zahirah. Tapi adalah batinah ni kita tak memada dengan kita melihat dia aja. Ha, maknanya kita ada orang yang bagi kita kata yang sebut tentang dia tu. Ha, <coughs> Macam penyaksian lah, penyaksian bagi diri dia tu. Ha, kata, kata yang mengatakan dia tu orang orang adil. Ha, tapi apa ni dalam masalah ni uh, adil syahadah dalam bab puasa ni adakah disyaratkan adalah batinah tak syarat apa maksud syah, syah apa ni adalah batinah wahyallati itu maksud dia lah wahyallati yurja'u fiha ila qaulil muzakkir iaitu adalah yang dirujuk padanya kepada perkataan al-musakin. Ha. Maksudnya kita akan merujuk kepada perkataan, perkataan orang yang buat penyaksian tentang dia. Ha, tidak memadas sekadar kita kita melihat orang tu baik dan dia tidak diketahui orang tu buat perkara-perkara fasik maka kita kira dia tu adil. Ha itu, itu apa ni itu adalah zahirah dalam dalam bab ni memada dengan adalah zahirah bal takfifihi al adalah zahirah bahkan memada padanya pada ahli syahadah dalam bab puasa ni al adalah az zahirah wahya lati la yu'rafu li sahibiha adalah zahirah ialah adalah yang mana tidak diketahui tidak diketahui bagi apa ni sahib al adalah tersebut bagi orang yang ada kita kata ada adalah zahirah tu tidak diketahui baginya mufassik perkara-perkara yang menyebabkan dia jadi fa fasik. Wa illam yu'lam lahu taqwa zahir walaupun tidak diketahui baginya takwa pun pada zahir. Hmm. Ini pun ada syarat sikit ada khilaf lah bawah ni disebut. Ya. Ah ya. T. Yang ada perlu dua orang Kalau ada lah batinah ha. Macam mana tak tak faham adil okey okey dalam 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 tu kena ada dah batinah ke kan ke dalam dalam bab fik ni dalam fik ni lah kita mengaji contoh dalam bab muamalat seperti jenayahnya kan kena hmm. Yang tu ingat macam tu juga Nampak jenayah Kalau dalam nampak muamalat apa semua tu Cukup adalah zahirah Allah Allah nak tengok balik wa illam yu'lam lahu taqwa zahiran walaupun dan jika tidak diketahui baginya takwa pun sifat takwa pun pada pada zahir wa yasbutu dukhul ramadan ala sabilil khusus bi umurin kathirah dan sabit maksudnya bulan ramadan atas jalan khusus dengan beberapa perkara yang dengan perkara-perkara yang banyak di antaranya yang pertama ru'yatul hilal fi hakiman ra'ahu walau kana fasiqan melihat anak bulan pada hak orang yang melihatnya walaupun orang itu orang yang fasik walau kalau kana walau kana ra'i itu fasikan... walaupun orang yang melihat itu orang yang fasik dia nampak anak bulan dan dia adalah orang fasik jadi dia wajib dia wajib puasa dia wajib puasa sallallahu alaihi wasallam dia punya syahadah dia ditolak sebab dia fasik jadi dia wajib puasa orang lain tak wajib puasa kecuali orang lain yang mempercayai dia wajib puasa tapi cuma persoalan kalau dia ni dia tahu dia fasik dia minum arak dia berjudi ataupun dia berzina lepas tu dia nampak anak bulan tapi orang tak tahu yang dia buat tu dia tak orang tak orang tak tahu yang dia buat maksiat-maksiat tersebut jadi adakah dia apa ni adakah dia wajib untuk bersyahadah untuk buat penyaksian kata dia nampak anak bulan ataupun tidak sebab dia tahu kata dia fasik yang anak tahu dia wajib wajib buat penyaksian dia nampak anak bulan okay. yang kedua ikhbaru adli riwayatin mausukin bihi yang kedua perkhabaran seorang yang adil riwayah Perkabaran seorang yang adil riwayah Yang dipercayai dengannya Kalau tadi adil syahadah Yang ni adil riwayah Beza adil riwayah Bezanya pada dua perkara je lah Beza pada uh, Apa ni syarat hurriyah merdeka Dan syarat apa ni jantina Kalau adil syahadah Syarat dia mesti laki-laki Adil syahadah ada riwayat tak syarat laki-laki perempuan pun boleh ada syahadah syarat merdeka ada riwayat tak syarat pun merdeka hamba pun boleh hamba pun boleh okay. jadi kat sini dikata perkhabaran seorang yang ada riwayat maka termasuklah orang perempuan dan termasuklah hamba katalah ada hamba yang main kat kita bagi tahu kata dia mas, dia nak buat syahadah memang dia tak diterima syahadah dia sebab dia hamba kalau dia nak buat penyaksian kata nampak anak bulan tak diterima sama juga perempuan ha, lepas tu dia bagi tahu kita dia nampak dan kita tahu dia ni mausukin bihi orang yang dipercayai ha, orang ni orang yang dipercayai jadi waktu ni wajib kita puasa ha, sama ada kita ni percaya ataupun tidak wajib kita puasa ha, disebut sawaun waqa'a fil qalbi sidquhu amla sama ada apa ni kita kata jatuh ataupun masuk dalam hati kita ni benarnya dia ataupun tidak wajib kita puasa ni kalau orang yang sampaikan berita kat kita tu orang tu adil riwayah yang dipercayai berbeza kalau orang yang bagi tahu kita tu adil riwayah tapi ghair mausukin bi tapi tak dipercayai ha, seperti apa budak-budak ataupun fasik orang yang fasik kita kata uh, Bukan, bukan. Nah, eh, itu dah tak kira ada riwayah. Mudah kata ada perkhabaran seorang yang tidak dipercayai bagi tahu kita. Ha, yang ni memang kita awal-awal lagi tak wajib puasa kecuali. Ada syarat. Kecuali jika kita mempercayai apa yang dia cakap. Barulah kita wajib puasa. Hmm. Itu nombor tiga tu lah. Nombor tiga. Dia kata ikhbaru ghairi mausukin bihi. Perkhabaran seorang yang tidak dipercayai dengannya kasabiyyin aw seperti budak-budak dan juga fasik orang fasik tapi dengan syarat in waqa'a fil qalbi sidquhu jika apa ni kita kata masuk dalam hati jatuh dalam hatinya benarnya orang tersebut nah perkhabaran yang disampaikan pi balik kat nombor dua tu dia cerita tentang adil adil riwayah kata dia manijtama'at fihi syurutu adli syahadah adil riwayah adalah orang yang terhimpun padanya syarat-syarat adil syahadah siwal hurriyah wa zukurah kecuali uh, apa ni uh, kecuali merdeka dan juga laki-laki itu tak syarat uh, pada adil riwayah tak syarat merdeka tak syarat laki-laki yang keempat zon dukhuli ramadan ramadhan bil ijtihad fi manishtabaha alaihi zalika yang keempat zon masuk, masuk bulan ramadhan dengan jalan ijtihad dengan jalan ijtihad ini pada untuk siapa ni fi manishtabaha ala zalika yang ni pada hak orang yang jadi kesamaran atasnya masuk bulan puasa masuk ke tak masuk lagi masuk ke tak masuk lagi ha, kalau orang tanya pula macam mana dia jadi kesamaran macam mana dia tak jelas masuk bulan puasa ha ni pada masalah orang-orang yang tertentulah seperti orang yang di di apa dipenjarakan yang dikurung yang terpisah daripada dunia luar dan dia tak tahu sekarang ni dah bulan berapa kan dah masuk Ramadan ataupun ataupun tidak jadi orang ni dia puas, dia kena puasa tak dia kena puasa tapi dia tak tahu dah masuk bulan puasa ke tidak ha sebab tu kita cakap dia kena ijtihad ha, dia kena ijtihad dengan alamat-alamat yang ada dengan alamat-alamat yang ada lah contohnya panah lain macam ke dia tahu bulan puasa kat negara dia memang musim panah ha, Lepas tu dia rasa panah dia ni lain macam dah kan ha, <tuh> Lepas tu dengar bunyi mocon-mocon ke Kan Uh, ha, Nggak bunyi meriam ke Ada tanda-tanda tersebut ha, Jadi dia pun puasa lah dengan istihad dia ha, Dan bila dia puasa tu adalah Apa ni Tiga keadaan Sama ada dia puasa tu Puasa sebelum bulan Ramadan Ataupun dia puasa Memang Kita cakap kena betul-betul dalam bulan Ramadan ataupun dia puasa tu selepas bulan sebulan selepas bulan Ramadan. Jadi kata syarah fa law samal mahbus bi ijtihadi maka kalau berpuasa orang yang dikurung tu dengan ijtihad fa waqa'a saumuhu fi syahri. Lalu jatuh puasa dia itu pada bulan Ramadan. Ha memang yang kenalah kena betul dia puasa tu memang dalam bulan Ramadan. Uh, <coughs> a'tu ma samahu adaan maka dikira apa yang dia puasa tu dikira sebagai ada dikira sebagai tunai fa in waqa'a ba'dahu maka jika puasa dia tu jatuh selepasnya maksudnya puasa yang dia buat tu apa ni berlaku selepas bulan puasa rupanya dia puasa tu puasa bulan syawal bukan bulan ramadan adakah puasa dia sia-sia jawapannya tidak puasanya dikira qadha bagi puasa ramadan yang ditinggalkan u'tu bi dikira puasa yang dia buat selepas bulan Ramadan tu dikira sebagai kodok bagi bulan puasa dia yang ditinggal hari tu sebab ha, dia kena kurung bulan puasa dia tak tahu kata tu bulan puasa jadi bulan puasa tu berlalu tanpa dia puasa ha, jadi masuk bulan syawal maknanya ijtihad dia tu disilap lah dia kata bulan syawal tu bulan puasa jadi dia puasa bulan syawal dia puasa di puasa bulan syawal jadi bulan syawal tu jadi sebagai puasa di bulan syawal tu jadi ganti bagi bulan puasa yang dia tak puasa tu wa in waqa'a qablahu waqa'a naflan dan jika jatuh puasanya tu sebelum ramadan artinya puasa yang dia buat tu berlaku pada bulan sebelum bulan ramadan bulan syaban ke bulan rejab ke adakah sia-sia puasa dia tu da. tak tak sia-sia waqa'a naflan jatuh puasanya tu sebagai puasa sunat. Wa wajib alaihi saum dan wajib ke atasnya puasa imma adaan au qada'an dan wajib ke atasnya puasa Ramadan. Wajib ke atasnya bulan apa ni puasa Ramadan dah bila katalah oh rupanya aku puasa ni Allah salah saya Aku puasa ni apa hari tu tu yang aku ijtihad tu kena bulan Rejab. Sebab dia keluar keluar penjara Rupanya dia duduk kat bulan Syakban Kan Rupanya dia duduk kat bulan Syakban ha. Jadi dia kena puasa lah bulan Ramadan yang, yang, yang akan datang ni ha. Dia duduk bulan Syakban Lepas tu sebulan lagi Ramadan ha. Jadi dia kena puasa bulan Ramadan Jadi Ramadan yang dia puasa tu Dikira sebagai ada. Kalau dia keluar penjara tu selepas bulan Ramadan Dan dia dapat tahu Rupanya dia puasa dulu bulan Rejak ataupun bulan Syakban jadi dia kena kodok balik puasa yang dia tinggalkan dulu. Sebab tu dia kata kat sini, wa wajaba alaihi saum imma adaan au kodokan. Sama ada dia buat, dia puasa secara tunai ataupun dia puasa secara kodok. Kalau dia tahu tu sebelum masuk bulan Ramadan, jadi dia kena puasa dah bulan Ramadan dan dikira tunai. Dan kalau dia tahu selepas bulan Ramadan, dia kena puasa balik dan puasa itu adalah puasa kodok. Wallahu ta'ala alam ha, hari Ini cukup lah Baca, baca setakat ni kan nak baca banyak Tapi Anak pun tak larat Dah pukul 12 lebih dah ha. Minta maaf dia agak Apa ha, Kalut sikit sebab ha, Baru pindah rumah ha, Jadi agak sedikit Sedikit kalut lah Dan terpaksa tangguh Asalnya nak buat semalam Tapi terpaksa tangguh hari ni Hari ni pun tak selesai lagi tapi buat jugalah sebagai pemula. Mudah-mudahan kita dapat habiskan Dapat habiskan uh, bab puasa daripada kitab Al-Bayan wa Ta'rif. Wallahu ta'ala a'lam.